Seorang tekong darat dipenjara 6 tahun oleh Mahkamah Tinggi Aikroh Melaka. Ia selepas mengaku salah melakukan penyeludupan 5 pendatang asing tanpa izin parti di perairan Masjid Tanah 2 tahun lalu. Hukuman dijatuhkan selepas tertuduh Agong Saputra 30 tahun dari Indonesia membuat pengakuan berkenaan. Mahkamah menetapkan Agong dihukum penjara dari tarikh ditangkap pada 15 Februari 2020. Mengikut pertuduhan, lelaki berkenaan melakukan penyeludupan migran terhadap 5 parti warga Indonesia berusia antara 27 hingga 33 tahun. Tertuduh bertindak menguruskan perjalanan termasuk menyediakan rumah sewa kepada parti terbabit dan menerima upah sebanyak RM4,750. Kesalahan dilakukan di pesisiran pantai Kampung Balik Batu Masjid Tanah 15 Februari 2020. Sabit kesalahan boleh dipenjara 15 tahun dan denda.